klik. Hasil dia confirm cantik. Dia layan smooth je. Jadi 2 orang finalis untuk mencuba sendiri selama 1 minggu Vivo S1 Pro ni. Mana tahu nak korang selepas tu boleh memenangi sebuah Vivo S1 Pro. Sangat teruja sebab akak antara orang yang pertama untuk try Vivo S1 Pro ni. Kamera dia sangat cantik. See? Design diamond di belakang. Memang tak boleh nak cakap lah, excited lah boleh pegang kan. Vivo bagi try ni rasa macam dah dapat kita punya tau. Nak ambil macam-macam gambar anak kan semua. Memang excited gila. Tapi untuk yang ni memang dia punya kamera semua cantik. Senang nak pakai walaupun kita noob sangat. Tapi ambil gambar pun hasil dia sangat cantik. Sekejap contohnya macam ni. Okey, cantik kan? Okey. Untuk yang nak pun boleh ambil gambar cantik. Semua ni dengan bantuan telefon ni. Of course lah, kamera dia. Memang akak suka selfie kan. Kamera dia sharp. Dia macam lain daripada yang lain. Biasa dia bulat. Oh, yang ni diamond. Cantik kan? Sangat kreatif. Memang menepati cita rasa saya lah. Untuk sesiapa yang nak pandai gambar, jangan risau. Klik. Hasil dia confirm cantik. Ambil gambar sekali je, gambar dah cantik. Okey, macam pro gitu. Kualiti dia cantik. Warna dia sangat terang dan jelas. Details pun memang clear sangat. Hasil gambar dia nampak sharp. Dia punya colour, dia punya ketepatan tu memang menarik lah. Warna dia terang, sharp. Lepas tu macam kita tangkap gambar kamera belakang tu. Kalau tengok portrait kan, guna yang portrait tu, dia punya kelopak dia, bunga dia nampak lah. Okey, untuk muka jelas yang belakang yang tak cincang tu biar blur. Portrait dia, kalau kita ambil dekat kan. Tapi kalau nak main game, main PUBG Mobile, kita boleh jawab WhatsApp sekali. So okey lah, tak adalah kes girlfriend boyfriend gaduh sebab boyfriend tak balas WhatsApp. Semua function dalam ni sangat senang, mudah untuk guna. Macam akak suka buka Facebook kan, dia laju smooth je. Okay, sesiapa yang nak beli Vivo S1 Pro yang suka ambil gambar tu, okay, ini memang berpatutan. Harga dia sangat murah, memang berpatutan dengan apa yang aplikasi dia ada. Apa yang dia bagi, semuanya berbaloi dengan harga dia. Okay, pada siapa-siapa yang nak beli handphone ni berbaloi, kita beli dengan harga yang berpatutan, dengan function yang di dalam ni, memang berbaloi.